Masih lagi bersama dengan kami di Selamat Pagi Malaysia. Okay. Minat pelabur runcit terhadap saham di bursa Malaysia kalau kita boleh lihat trendnya semakin lama, semakin meningkat. Saya ingin kongsikan di mana setakat 14 Ogos yang lalu mencecah 998 bilion iaitu empat kali ganda berbanding tahun sebelumnya iaitu tahun 2019. Jadi hari ini kita nak berbicara mengenai trend ini bagaimana peningkatan ini boleh berlaku dan juga yang paling penting ialah bila semakin ramai yang mula minat kepada pelaburan dan juga pedagang dan ini bagaimana untuk kita mematuhi syariahnya. Jadi hari ini saya bersama dengan dua tetamu di studio. Saya bersama dengan tuan Wafi Azian pakar teknikal analisis kewangan dan juga tuan Ahmad Farizul Babu penganalisis kewangan komoditi. Assalamualaikum selamat pagi. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Topik yang menarik hari ini mengenai pelaburan dan dagangan patuh syariah. Tapi mukadimahnya mungkin kita ingin mengetahui terlebih dahulu apa yang dimaksudkan dengan patuh syariah? Tuan Faizul. Okey, kalau kita lihat bismillahirrahmanirrahim, kalau kita lihat dari sudut satu-satu uh, pelaburan ni, mm -hmm. uh, of course bila kita nak melabur ni kita nak mendapatkan keuntungan, tetapi mm -hmm. bagi uh, seorang muslim yeah. uh, menjadi satu tanggungjawab untuk kita tahu satu-satu pelaburan tu sama ada ianya patuh syariah ataupun tidak. Mm. So uh, kepatuhan syariah ini sebenarnya kita telah uh, telah ada satu badan yang bernama Suruhanjaya Sekuriti Malaysia yang telah menetapkan satu-satu hmm. uh, contohnya saham ataupun produk hmm. yang mana yang patuh syariah mana yang boleh boleh kita sebagai muslim untuk melabur hmm. yang mana tidak boleh Hmm. Jika boleh saya kongsikan juga kepada para penonton di sini, di mana jumlah pembukaan akaun sistem depository pusat CDS yang diperlukan bagi menjalankan urus niaga saham tempatan mencecah 218,000 setakat Julai dengan 53,000 daripada dibukanya pada bulan lalu. Kalau kita melihat tren ini semakin hari semakin meningkat, apa sebenarnya faktor yang menyebabkan tren ini? Okey okay. sebenarnya uh, trend ini disebabkan beberapa faktor. Mm hmm. Ada musim Covid uh, 19 mm. ramai yang duduk di rumah, ada yang kena buang kerja, oh. uh, lepas tu ada yang tak ada kerja. Ha uh, so mereka banyak ni menghadap kepada telefon, mm. komputer. So after selepas tu uh, mereka cari peluang untuk menambah pendapatan. Hmm. So nak mencari peluang merata-rata ni mereka tahu kaji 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 mereka jumpa banyak contoh hmm. dalam bidang pelaburan adalah adalah mereka tengok contoh counter-counter kesihatan naik mendadak macam healthcare yeah. atau dan pelancongan di mana saham tu jatuh tapi ada peluang diskaun untuk membeli pada harga yang murah. murah. So mereka mendapati pelabur runcit macam kita pun hmm. boleh terlibat dalam tu dan boleh ada peluang untuk mendapat keuntungan dari keadaan ini. Hmm. Ah. Cuba apa yang kita risaukan sekarang ni ialah mengenai penipuan ah. ataupun scammer. Okay. Sebab saban hari kalau kita boleh lihat ada sahaja penipuan yang berkaitan hmm. dengan pelaburan dan juga dagangan ini. Hmm. Jadi bagaimana sebenarnya untuk kita memahami mengenai pelaburan dan juga dagangan yang sihat dan juga dijamin. Okey, actually benda ni that's why kita kena pelaburan ni mesti ada badan yang memantau. Hmm. Yeah. Contoh ah, contoh produk di Malaysia macam saham, macam komoditi kebanyakan produk Malaysia dipantau oleh Bursa Malaysia dan Suruhanjaya Sekuriti. So ia boleh mengurangkan atau menjauhkan kita dari kena tipu, kena scam. So actually kalau boleh kalau kita nak masuk dalam bidang apa-apa uh, pelaburan dalam saham apa kita mesti pergi yang kita yakinlah contoh macam bank, pergi ke RHB, CIMB untuk buka akaun bukan pergi ke uh, tempat-tempat broker-broker yang kita tak kenal dan di luar negara yang kita tak tahu iaitu ada broker tu menipu ke atau hmm. tidak. So kita kena pastikan yang pat ada dijamin oleh kerajaan kita hmm. yang selamat. Lagipun kalau kita boleh lihat... ...media sosial juga memainkan peranan yang cukup besar... ...mengenai dengan penipuan ini. Betul. Sebab saban hari kalau kita boleh lihat... ...ada sahaja iklan dan iklan mereka hmm. juga meyakinkan. Betul. Ha, sebab mereka menggunakan figura-figura... ...yang menulis itu mereka pakar kewangan. Okay. Jadi berdasarkan apa yang Tuan katakan hmm. tadi... Huh? ...di mana sebenarnya untuk kita menyemak... ...di kawasan mana untuk uh, pelaburan... ...dan juga perdagangan yang betul ini? Okey, kita boleh... ...actually kalau kita tengok iklan banyak kan... Hmm. ...so kita boleh pergi dapatkan maklumat dari Suruhanjaya jasa sekuriti Malaysia kita boleh call adakah okay. ataupun kita boleh tanya sendiri tempat yang macam bank atau remisier hmm. yang di ada di bank macam ni kita pergi contoh macam saya dulu mula saya pergi ke investment bank tu sendiri dan saya tanya apa produk-produk yang dia ada apa risiko dia akan terangkan secara apa teliti produk-produk hmm. tu so jaranglah kita kena tipu. Ini kita tidak boleh bertanya kepada orang yang bukan ahlinya. Ha. Hmm. Ha kita kena berjumpa lah orang yang betul-betul ahlinya. Hmm. Ha. Okey. Hmm. Menyentuh mengenai pelaburan dan juga dagangan hmm. apa peluang dagangan dan juga pelaburan yang kita ada sekarang, tuan. Okey, uh, macam uh, kita lihat dalam uh, di Bursa Malaysia eh. Yeah. Dia ada beberapa produk seperti equity, hmm. uh, bond, derivative, index dan lain-lain. Uh, tetapi uh, kita ambil sudut dari segi equity market ataupun pasaran saham eh mm. uh, walaupun ada sebanyak uh, lebih daripada seribu kaunter-kaunter ataupun saham-saham yang diniajakan uh, tetapi mengikut data pada Mei 2017 uh, sebanyak 75% ataupun uh, 686 kaunter mm. yang telah uh, disyariahkan oleh Suruhanjaya Sekuriti Malaysia jadi mm. untuk Uh, golongan Muslim yang takut untuk menceburi bidang ini, takut tak syariah dan sebagainya sebenarnya anda mempunyai banyak pilihan hmm. uh, ada 75% kaunter ataupun saham yang patut syariah yang hmm. boleh dipilih untuk membeli Hmm. Kalau untuk permulaannya, seperti contoh belia lah, sebab kalau kita boleh lihat belia kini tercari-cari apa sebenarnya peluang yang mereka ada dalam pelaburan dan juga dagangan ini. Bahagian mana yang mungkin mereka boleh ceburi atau lihat yang masih lagi blue ocean? Okey, uh, kebanyakan uh, dalam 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 industri ni ramai hmm. yang tahu pasal pasaran saham, hmm. tetapi uh, yang menjadi uh, sedikit uh, kurang uh, pendedahan adalah pasaran hadapan. Pasaran hmm. hadapan dua hala seperti pasaran komoditi. Pa ah. Kena tahu uh, dalam derivative market ada satu pasaran nama dia komoditi, pasaran hadapan minyak sawit mentah ataupun okay. kita panggil FCPO. Minyak sawit mentah ni sebenarnya dah 40 tahun dah lebih dah lebih 40 tahun diniagakan di di Bursa Malaysia tetapi ramai yang masih belum aware. Oh. Uh, pasaran ini telah menjadi satu tanda aras hmm. uh, Minyak sawit mentah hmm. di global di hmm. dunia global. Jadi peluang ini sangat baik kerana dia mempunyai sedikit perbezaan sebab market FCO ini derivatif ini mempunyai pasaran dua hala. ya. Hmm. Dari segi kenaikan kita boleh menjana keuntungan dari segi inflasi market itu dalam keadaan menurun pun kita boleh menjana oh. keuntungan. kita boleh contoh dalam ha. keadaan market menaik, kita boleh membeli pada harga yang murah dan okay. menjual pada harga yang tinggi. pada pada pasaran yang tengah menurun, kita ha. boleh menjual dulu pada harga yang lebih tinggi, kemudian membeli balik pada harga yang lebih murah. Ah hmm. oh itu menarik. Hmm. Ah, sebab kalau dari segi pelaburan ni kita risau bila dia jatuh tu hmm. dengan kita-kita sekali jatuh tersungkur. Tapi yang ini bila dua hala ni kalau dia naik pun kita ada keuntungannya, hmm. kalau jatuh pun kita ada keuntungannya. Betul. Selain daripada uh, pelaburan yang dikatakan tadi, apa lagi di antara pelaburan yang lain dan juga bagaimana untuk kita mendapat keuntungan daripada pelaburan tersebut? Okey, uh, kalau tengok dari sudut uh, equity market ataupun pasaran uh, pasaran saham, hmm. dia ada dua cara untuk menjana keuntungan. Yang pertama, uh, bila kita memegang satu-satu saham yang berkualiti ini, hmm. company company ataupun syarikat-syarikat ini akan memberikan dividen. Uh, ini adalah salah satu jenis pendapatan. Hmm. Tetapi dia bergantung kepada polisi syarikat tersebut ya. sama ada dia akan memberi dividen secara uh, tahunan ataupun uh, semi-annually ataupun dua kali setahun dia ya. uh, depends uh, ke uh, keuntungan syarikat itu dikongsikan bersama pelabur yang memegang saham ini ya. ini adalah bersifat uh, dividenlah keuntungannya ya. uh, manakala yang keduanya apabila kita membeli satu-satu saham ini dalam keadaan murah ya. dan menjual pada harga yang tinggi ini kita panggil uh, capital gain ataupun uh, keuntungan modal yang dijanakan. itu juga ya. merupakan satu keuntungan yang baik. Hmm. Jadi kepada anda mungkin dah boleh terfikir-fikir bagaimana untuk memulakan ataupun kepada mereka yang berminat untuk mencubukan diri pada apa dalam bidang pelaburan dan juga dagangan ini. Tapi kepada mereka yang baru nak bermula ini, hmm. apa asas yang perlu mereka tahu? Okey, asas yang mereka perlu tahu adalah actually kita kena faham teknik analisis lah. Hmm. Teknik analisis ni kita boleh belajar untuk mengatakan macam mana kita nak menjangka dia naik atau turun hmm. salah satu pasaran. So jika ada yang berminat untuk belajar, hmm. anda boleh uh, uh, belajar dengan kami hmm. di, uh, di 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 trade di brani trade.com anda boleh tengok tutorial dan tengok kalau anda ingin memulakan pembelajaran Mm. Dan lebih dalam. Dia, okay. saya tambah sikit. Ah eh. dia dia pelaburan ni kita kena tahu dia adalah bersifat risiko. Hmm. Uh, jadi macam orang cakap high risk high return. Hmm. Uh, so macam mana kita nak kurangkan risiko tu? Hmm. Macam mana kita nak kawal risiko tu? Yang tu hmm. yang kita kena ada ilmu dulu sebelum hmm. melabur. Kita tak boleh sembarono masuk je lepas buka uh, account, ikut-ikut uh, kawan hmm. ataupun uh, test-test orang kata cuba-cuba sendiri hmm. sebab uh, itu yang terjadinya boleh tersungkur dan sebagainya. So hmm. bila kita equip diri kita dengan ilmu-ilmu Uh, melabur, melabo uh, insyaallah uh, boleh menjana keuntungan yang baik okey siapa sebenarnya yang sesuai dalam pelaburan dan juga dagangan ini. Sebab kalau kita perhatikan mereka yang terlibat dalam pelaburan dan juga dagangan ini, kerja mereka ialah mengadap PC atau laptop beberapa jam sebab nak tengok graf tu naik turun, naik turun. Hmm. Jadi adakah mereka yang mempunyai kerjaya ataupun kejaya ataupun jadual yang begitu padat sesuai dalam industri ini bagaimana? Okey, pelajar kami terdiri daripada engineer, hmm. doktor pakar hmm. dan ramai lagi. So mereka tak perlu mengadap. Yang mengadap ni dia jadi macam orang cakap Uh, bekerja jugalah ah. bila kita cakap trader kita kena sifat dia relax so kita oh. kena tengok masuk dia tengok market tu kalau ada entry ataupun peluang oh. untuk menjana keuntungan kita akan masuk <coughs> kalau tak ada kita jangan masuk nanti dia menambahkan risiko untuk kita ugi hmm. uh, itu begitu ah. sebenarnya jadi, tak adalah sebenarnya kita perlu bahagikan masa 24 jam untuk aa, melihat graf aa, tu bagaimana. Aa, kita ada juga masa untuk melakukan aktiviti yang lain. Jadi, betul. benda ini mungkin kita boleh jadikan sampingan juga betul. untuk betul. ada pendapatan yang ya, lebih, kan? Aa, Okey, bercakap juga mengenai pelaburan dan juga dagangan ini. Situasinya di Malaysia kini bagaimana? Macam kalau kita tengok uh, situasi sekarang, ramai hmm? yang lebih ingin menceburi uh, pasaran pasaran belabu uh, ni uh, disebabkan uh, terjadinya peningkatan yang banyak naik masa COVID-19. Hmm. Uh, sebab pada masa itu, ialah macam kita tahu kan, ramai yang dibentikan kerja ataupun dikurangkan beban kerja dan hmm. orang kata work from home, kerja daripada rumah. So, bila kerja daripada rumah ni mereka banyak masa. Mereka banyak masa dan mula-mula mencari-cari peluang uh, di mana skeptikalnya pada permulaannya, hmm. ramai uh, pelabur runcit di luar sana hmm. dia ingat macam oh, nak melabur saham ni perlu ada 100 ribu 200 ribu, 1 hmm. juta, 2 juta hmm. tak, setelah mereka mengkaji dan mengkaji, mereka mendapati bahawa sebenarnya dengan beberapa ribu saja sudah boleh memula hmm. untuk uh, meniaga ataupun berdagang dalam pasaran saham ataupun komoditi ini. Hmm, maksudnya hmm. pelaburan itu tidaklah perlu besar Betul. tetapi yang penting kena ada ilmunya. Betul. Ha, dia kalau besar-besar pun tak ada ilmu, ha. hilang juga duit tu. Jadi kalau selain daripada um, apa ni bersama dengan tuan berdua, tuan berdua juga boleh berkongsi ilmu kepada para penonton. Hmm. Apa lagi sebenarnya? Sebelum kita nak betul-betul masuk ke dalam industri pelaburan dan juga dagangan ini, apa yang perlu kita fikirkan? Okey, apa yang perlu kita fikirkan? Kita kena fikir risikolah. Hmm. Bila cakap pelaburan mesti ada risiko. Yeah. So, anda kena faham anda boleh terima risiko atau tidak. Hmm. Jika anda seorang yang boleh terima risiko dan anda boleh kena berani lah. Bila datang risiko, di situ dapat datangnya akan boleh dapat keuntungan. Hmm. Tapi jika anda fikir semata pelaburan, anda fikir ke Pulau lah dalam kalau kita punya fikiran apa, untung saja itu bahayalah. Hmm. Ha. Adakah perkara ini sesuai bagi mereka yang mahukan ROI yang cepat? Hmm. ROI cepat tak sesuai. Tak sesuai. Ah ha, dia kena slow and steady. Memang hmm. ha. Lam, lambat sikitlah aja. Ha. Ha. Itu yang perlu mereka ketahuilah. Ah ha. ha. dia dia senang cerita orang yang baru, mungkin orang yang dah lama dia akan cepat sampai ROI tapi hmm. orang yang baru bermula hmm. dia ti, memang agak lambat kita macam kita menonton nak faham. Dia hmm. macam tanggalah. Hmm. Slow and step by step. Step by step. Hmm. step, by step. Uh, step step slow flow ah. and steady. steady Jadi nah. mungkin yang anak-anak muda yang baru nak mencubukan diri dalam pelaburan dan hmm. dagangan sebab hmm. kita risau ya kalau kita lihat di media sosial ramai yang menunjukkan hmm. gaya hidup yang sangat mewah okay. disebabkan pelaburan dan juga okay. dagangan okay. mungkin kena fikir-fikir dulu, betul. dia step by step, dia ada baby step dia. Ha, betul. Bukan masuk-masuk terus macam tu ya? ha, eh. Ah, lagi situ kalau boleh saya tambah yeah. sikit. Uh, kita perlu ingat bahawa untuk melabur ni kita perlu gunakan wang ataupun duit lebihan sahaja. Ah maknanya oh. bukanlah dari segi emergency saving kita ada simpan yang itu kita nak gunakan untuk pelaburan. So kalau kita kita ada emergency sakit ke apa ke ataupun ada emergency yang lain kita dah ah uh, uh, mempunyai masalah emosi dari segi trading itu sendiri sebab hmm. keperluan yang kita uh, keperluan asas kita yang kita gunakan untuk melabur itu salah. Ah uh, sepatutnya duit lebihan yang kita gunakan untuk hmm. melabur ni tadi. Ah itu tips yang hmm. sangat penting sebenarnya hmm. kerana ada mungkin yang terlalu fokus ia menjadi seorang trader hmm. sehingga menggunakan itu saja duit yang dia ada tapi dia labur semua Aha, sekali. pada mengharapkan janji bulan dan juga bintang tersebut. Jadi apa yang perlu anda fikirkan sekarang ini pastikan yang melabur itu ataupun dilabur itu ialah duit yang baksa sisi-sisi baki ya, lah orang kata eh. Ya. sebab benda ni long term betul. ha, dia tak boleh dapat ROI yang cepat baik terima kasih saya nak ucapkan kepada Tuan Wafi Azian dan juga Tuan Ahmad Farizul Babu kerana sudi ya. berkongsi bersama dengan kita pelaburan dan juga dagangan patuh ya. syariah pada hari ini jadi diharapkan ya. kepada anda di luar sana mendapat manfaat daripada apa yang Tuan berdua kongsikan pada hari ini terima kasih banyak sama-sama okay, kita nak terus saja bersama dengan rakan kita untuk cerita pagi Terengganu kita nak terus saja untuk melihat bagaimana PDRM bersiap-siaga dalam menghadapi banyak Pagi bersama dengan Siti Jamilah Hanim. Silakan Siti.